5, 4, 3, 2, 1, go! Bekas Ketua Pengarah Pertubuhan Percikan Luar Malaysia, Datuk Hassan Abdul Hamid meninggal dunia di kediamannya di Desa Pinggiran Putra pada jam 12.30 hari ini. Sumber dari kerajaan memberitahu media bahawa Allahyarham sedang bergelut dengan kanser. Bagaimanapun, tiada butiran tambahan berkaitan penyakitnya diberikan. Allahyarham Hassanah berusia 66 tahun. Menurut sumber itu, Allahyarham akan disolatkan di Surau Al-Ikhwan, Desa Pinggiran Putra, Kajang pada jam 3 petang dan kemudiannya akan dikebumikan di Pusara Taman Raudatul Jannah, KLM pada jam 4 petang nanti. Hassanah sebelum ini dibebaskan dan dilepaskan daripada pertuduhan pecah amanah jenayah membabitkan RM50.4 juta milik kerajaan Malaysia 4 tahun lalu. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di Pejabat Bahagian Penyelidikan di Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya antara 30 April dan 19 Mei 2018. Pertuduhan itu mengikut Seksyen 409 Kanun Kesiasaan yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun jika sabit kesalahan. Al-Fatihah. Lakon terkenal Malaysia, Rizwan Hashim, 62 tahun, disahkan telah meninggal dunia di Hospital Kuala Lumpur. Berita pemergian aktor yang dikenali sebagai watak King dalam filem KL Gangster itu disahkan bekas isteri yang juga pelakon Didi Alias menerusi laman sosial Instagram beliau. Saya mahu beritahu pada semua sahabat yang mengenali bekas suami Rizwan Hashim sudah kembali ke rahmatullah. Pada siapa yang ingin melawat jenazah, arwah masih berada di Hospital Kuala Lumpur. Saya akan kemas kini maklumat di mana arwah akan dikebumikan. Sementara itu, pelakon Iman Zulkarnain yang juga anak saudara arwah Rizwan itu berkata arwah meninggal dunia ketika sedang bersarapan dengan anaknya di rumah. Dia jatuh dari kerusi makan dan anaknya terus membawa ke hospital. Bagaimanapun, arwah sudah pun menghembuskan nafas terakhir. Kata beliau begitu. Iman memaklumkan jenazah akan dikebumikan di tanah perkuburan Dusun Tua Hulu Langat, Selangor. Rizwan memulakan kerjaya dalam bidang seni sebagai model iklan komersial, seterusnya mengembangkan bakat dalam dunia lakonan tanah air. Al-Fatihah. Vokalis kumpulan SPDC, Mael, 55 tahun, menghembuskan nafas terakhir beliau dalam perjalanan ke Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muar Johor akibat sesak nafas kira-kira jam 8.41 malam. Berita pemergian Mael atau nama sebenarnya Syed Ismail Syed Ibrahim itu disahkan anak perempuan beliau, Sharifah Irfatasha. Adalah dengan sedihnya dimaklumkan bapa saya, Syed Ismail Syed Ibrahim telah menghembuskan nafas terakhir pada hari Khamis 27 April di Hospital Muar. Katanya menerusi satu kiriman teks di aplikasi WhatsApp. Bagaimanapun, Sharifah Irfatasha tidak menjelaskan butiran terperinci mengenai punca kematian bapanya itu. Difahamkan arwah mengalami semput dan dibawa ke hospital selepas waktu maghrib. Khabar duka itu turut dikongsikan pengurus kumpulan yang terkenal dengan genre heavy metal itu yang hanya dikenali sebagai Bro Yazid di akaun Facebook peribadinya. Rata-rata pengikut beliau meluahkan rasa sedih dan mengucapkan salam takziah kepada keluarga Allahyarham. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Al-Fatihah. 5, 4, 3, 2, 1, go!